Hai. Mesti kau ingat ada jump scare kan? Tak ada pun. Selamat kembali ke rancangan saya yang itu cerita hantu saya. Kenapa macam gemuk mas ni? Mas ni buat aku nampak gemuk siut. Kenapa macam tembam? Tapi yang penting I adalah Billie Eilish yang tersakiti di Malaysia. Okay, so selamat kembali semua. Oh, sekejap. Sebelum tu, sebelum kita start, marilah kita bakar lilin. Okay, so hari ni I nak bakar wild wave. Sebab kita macam wild. Okay, so kita bakar jap. Tok ni, I nak buat trick dekat TikTok yang I tengok. Sabar ya, eh. Tak jadi, tak apa, kita cuba next time lah ya. Okay, so marilah kita hingus keluar. Okay semua, saya tahu saya dah lama tak kembali. Maklumlah, makeover rambut tu lama. Cik, tak adalah. Apa tu? Semua tunggu tu, tanya saya, mana part 2 cerita tu, mana? Mana part 2? Sabarlah, Sundar. Akulah kan. Bill Eilish marah ni. Sabar. I tengah settlekan a few things. I akan sambung. Jat, tak ada maknanya I nak sambung tahun depan. Lambat lagi. Jat. Gatal lah mas ni, geli-geli kat dia sejuk-sejuk. Okay, so mas ni agak menyeramkan je sebab dia macam okay, so hari ni cerita hantu pada kali ini. Oh, sekejap sebelum tu, mari kita start serius. Okay, 1, 2, action. Hari ni kita nak cerita sambungan kepada cerita hantu I yang lepas, iaitu pasal maklang I, pasal benda-benda yang terjadi dekat rumah dia, kisah seram yang pernah jadi, and peristiwa-peristiwa yang menggerunkan dan menjadi menyeri, mengemeng lah dekat rumah dia. And benda bertambah menarik lagi apabila gatal mata aku. Okay, bukan tu. Apabila maklang I pindah rumah lain, which is rumah ni lagi dekat dengan rumah nenek I. Nenek I dekat kampung lah. Okay, so cerita ni masih dekat kampung. And mungkin cerita ini adalah kali terakhir untuk kita punya episod dekat kampung. Lepas ni kita move dekat episod hostel pula. Tak boleh senyum. Okay, so hari ini muka macam beruk lah. Kan macam beruk. Astaghfirullahalazim. Apa tu? Okay, so hari ini kita nak sambung di mana cerita hantu maklang I dekat rumah baru dia. Okay, bila dia dah semenjak kejadian dekat rumah lama dia hari tu semua, and then dia pindah dekat rumah baru. Sebab ingatkan macam benda tu kena kacau dekat area rumah dia je. Rupanya tak, benda tu ikut dia sekali. So mana-mana dia pergi, benda tu ada dekat dia. Faham tak? Orang hantar, orang dengki, orang hantar, benda tu dekat dia, bukan dekat rumah. Faham tak? So benda tu makin lama makin jadi kuat, makin kuat. And the end of the macam makin lama macam benda tu makin berleluasa dekat kawasan yang mana. So mana-mana you pergi, benda tu akan mengikut je. Faham tak? Dah berubat, ya, memang dah berubat. Tapi mostly benda tu macam tak nak pergi. Yang pergi sikit-sikit sebab benda tu banyak. Faham tak? Atas silap air tu diorang pergi berubat. Lepas tu ustaz tu kata sebabkan benda, satu benda tu dah kuat dekat dalam badan dia, which is ada orang hantar kuat sangat dekat dia. So, bila seko ada dekat dia, and then benda-benda lain yang tak ada kaitan pun datang. Faham tak? Dia macam welcome here, come. Ada macam tu, bodoh yang hantu kan. Okay, sekejap, I rasa I terkeluar lah. Okay, dah lupakan. Okay, so start pada situ. Jadi lagi teruk dekat rumah dia. Okay, ni adalah a few cerita yang dah diorang cousin I lah kan,
cousin I hantar, which is dia hantar sebiji, I just baca and I ceritakan kepada korang. Tapi ada a few thing yang memang I dengar sendiri, tapi memang banyak kena kacau. Okay, malang I satu hari tu dia pergi basuh mangkuk dekat kampung. Dekat kampung, dekat dapur. Okay, tengah basuh dekat mangkuk dekat dapur kan. Tiba-tiba dia nampak ada nenek tua bungkuk lalu kat belakang. Dia macam lalu ke belakang, macam lalu ke dapur. Faham tak? Malang kat dapur. Tapi dia nampak macam daripada pantul. Kan basuh tingkap kan? Basuh pinggan kan? Sinki kan dekat tingkap. Depan kita tingkap kan? Okay, so bila malang air basuh-basuh, kita pandang lah tingkap tu macam ni, macam tingkap ni kan? Okay, you basuh pinggan malam-malam, okay? Okay, tingkap you ada langsir tapi nampak cermin. I mean, tempat cermin tu pantul belakang lah, obviously lah kan? Siapa yang memang kat rumah kau pergi sinki, kau pergi tengok kat depan tingkap tu, kau basuh-basuh, kau nampak lah pantul belakang, faham tak? Okay, so time basuh-basuh tu, nampak pantul belakang, and then nampak ada nenek tu, bungkuk lalu. So malang air, pandang lah ustaz dia. Tapi nampak lah sekali kelibat je lalu, macam terus macam daripada arah belakang. Tak keseram, mestilah you rasa ni. Kalau you rasa you tak nampak tak apa, tapi ni you nampak depan mata. Not depan mata lah, like pantulan lah daripada belakang. Tapi cuba kalau you guys yang dalam situasi tu, kau rasa apa kau buat dah lah dekat dapur seorang, lepas tu basuh pinggan nampak ada nenek tua lalu belakang. Okay, next time cousin I ni duduk dalam bilik. Okay, diorang ada 1, 2, 3, 4 bilik. 1 bilik master room, 2 bilik dua cousin macam I ni, diorang 4 adik-adik kan. So dua-dua lah. Satu lagi dekat belakang tu bilik bibi. Bilik bibi tu pun dulu diorang ada bibik, and now dah tak ada. Tapi bilik bibik tu memang literally seram teruk. Sumpah seram gila bilik tu. Bilik tu macam bila you masuk, macam ada satu feel yang macam memang tak sedar hati. Memang banyak kena gangguan kat situ. Macam benda tu bersarang dekat situ tau. Lepas tu satu hari ni cousin I duduk dalam bilik dia seorang. Time tu time maghrib ke time malam, I tak tahulah time bila. Tapi dia duduk, dia main phone. Tiba-tiba dia dengar bunyi kuku panjang, macam ada kuku panjang merangkak daripada tingkap ke ceiling. Faham tak? Macam orang merangkak laju jam. Faham tak? Like kena. Tapi kuku panjang. Kuku air panjang ke? Boleh tahan jugalah panjang. Tapi ni panjang, dia macam sok. Ada macam merangkak lah. Dia macam merangkak daripada tingkap ke ceiling. Faham tak? Dia cok. Dah lah kosong-kosongan bilik saya lepas bunyi macam tu. Scary. Dia merangkak daripada tingkap ke ceiling. And then boleh bayang tak bunyi dia macam bunyi kesat kuku. And then dekat dinding, dekat tingkap and dekat ceiling kan, macam kalau ada benda kat ceiling kan bunyi macam ada benda kesat macam tu kan. Tapi ni dia merangkak daripada tingkap terus ke lilin terus ke ceiling. Okay, next cousin I time kecil. Okay, dia pernah tidur dengan mak lang I, which is dia tidur dengan mak dia lah sekali kan. Okay, tidur. Okay, diorang ada 4 adik. Okay, and then cousin yang I cerita, semua cousin I lah. Okay, yang cerita ni which is semua 2. Okay, dia perempuan. Okay, dia tidur dengan my mom pula. Dengan mak dia, dengan malang I tidur. Okay, lepas tu malam tu dia terbangun nak pergi toilet. Okay, dalam bilik tu, time tu dia tidur dengan dia tidur dengan malang I. 2 orang je lah kot. I mean, malang I dengan pak lang, lepas tu dengan dia. Dia tidur dalam tank kecil lah kan. Okay, lepas tu dia pergi toilet. Terjaga tengah malam. Dia pergi toilet. Lepas tu, bila dia masuk, dia datang balik nak tidur, dia nampak ada bayang dekat hujung katil. Bayang adik dia sendiri. Okay, dia balik pada tandas. So, dia nampak bayang adik dia yang kecil tu duduk tegak dekat ujung katil. Dia duduk tegak. Dia bayangkan katil gelap-gelap malam kan. And you terjaga nak pergi tandas. You pergi tandas, you dah membuang whatsoever. Tiba-tiba you datang, you masuk balik. Tiba-tiba you nampak adik you. You nampak adik you duduk tegak tepi bucu katil dekat depan. Tegak macam tu. Lepas tu, yang cousin I ni tegur lah. Nama yang duduk tu nama dia Imran. Imran. Lepas tu tak jawab. Yeah. Dia tak jawab. Imran tu time tu tak tidur dengan malang ai sebab dia tidur dengan yang first tu kan. Dia yang berdua tu dia tidur first dekat bilik satu lagi. Dekat bilik seorang tu. So dua adik-adik. So paling kan bilik dua. Dua ada 4. So dua-dua tidur. Faham tak? Tapi satu time tu adik yang seorang ni tidur dengan malang ai. Tapi dia nampak yang si Imran ni duduk dekat ujung katil. Dapat bayang. So mesti gelap lah kan, lampu bilik air je kan. Lepas tu kau nampak macam ada bayang orang duduk budak kecil dekat ujung katil. Lepas tu bila kau panggil Imran, lepas tu benda tu tak pandang. So tentu benda tu like bukan dia. Faham tak? So cuba kalau benda tu pandang.
takut. Masa aku jatuh, aku dah macam Frankenstein lah ni. Kejap. Bayang yang isi Imran ni bukan jadi sekali je tau. Okay, adik-adik diorang ada empat kan. Okay, yang last kali ni pun dia pernah nampak bayang si Imran ni dekat bucu belakang pintu time isyak. I mean like lepas isyak malam. And then dia nampak bayang Macam ada si Imran ni berdiri kat situ. Padahal Imran dalam bilik dengan abang dia. Faham tak? Habis tu siapa? Benda tu like bila ada banyak kan, ada maybe ada keluarga juga, ada bapak dia, ada mak dia, ada anak dia, semua kan. And then nampak benda tu dekat bucu pintu, dekat pintu depan ada sliding door. Dekat tepi tu ada macam tempat-tempat golf tu kan. Dia nampak si Imran ni berdiri kat situ. Lepas tu pada Imran ni berdiri ada dalam bilik. Faham tak? I takut gila kalau ada benda yang menyerupai benda lain, adik lain. Faham tak? Macam I kena babinya kucing ni boleh ruang-ruang. Aku tengah cerita hantu ni pula. Pising. Aku punya lah ingat hantu mengilai. Sorry, kucing rumah belakang bising. Gaduh kan, dia nak mengawan tu. Okay, so mana tadi? Okay, so masa I kena yang adik I pun ada benda pernah jadi. Adik I. Faham tak? Yang I nampak dekat bawah. Pada adik I sebenarnya pergi sekolah. Faham tak? Takutnya. Okay, ni paling keempat. Which is time Pak Lang I balik. Time maghrib. Okay. Ni cerita sama juga. I mean cerita lain lah. Dia Pak Lang I balik maghrib. Time maghrib. Okay. And then dia balik. Dia buka pagar. Dia masuk kereta dekat garage. Okay. Dia orang parking garage. Lepas tu Pak Lang I ternampak kelibat putih dekat belakang. Bukan kat kereta. I mean dekat rumah belakang. I mean like dekat rumah dia belah belakang. Faham tak? Miss kawasan. Okay, you bayangkan you masuk kereta. Lepas tu dramatik betul bunyi kucing gaduh ni. Kucing ke? I don't care. I tak nak tahu. Okay, dia tengah undur. Lepas tu dia nampak ada kelibat putih dekat belakang. Miss dekat tanah lah. Miss tepi-tepi tu kan. Okay, lepas tu Pak Lang I nampak. And then Pak Lang I tegur. Dia kata, aku tak kacang kau, kau jangan kacang aku. Kau dah menumpang, buat cara menumpang. Give a big clap untuk Pak Lang. Terharu. Mesti hantu tu macam, you tegur I? Hello? Macam tu. Yelah, kau dah datang tempat orang sibuk nak datang pula. Tapi epic gila lah Pak Lang I. Tapi bayangkan lah kalau kau, kalau aku nampak. Tapi kalau I nampak pun I tegur. Macam, kau nak apa lagi? Macam tu. Tak tahulah benda tu. Scary-nya. Kejap. Masa aku jatuh lagi lah. Okay, diorang dah banyak pergi berubat tau. And then ustaz tu dah, ustaz pernah datang. Macam-macam ustaz datang. Sumpah. Darul Syifa. Darul Makmur. Darul Ta'zim. Nama negeri semua ada. Diorang macam datang. Tapi diorang buang-buang. Tapi benda tu ada lagi. Faham tak? Macam benda tu kuat. And then ada sekali ustaz ni datang. Dia kata benda tu duduk dekat tingkap yang first, bilik first tu. Bukan master room, bilik yang apa tu, cousin I yang first tu kan, lelaki. Benda tu duduk dekat tingkap bilik ni lah. Bilik ni bilik lelaki. Okay, bilik lelaki, bilik perempuan, settle. Bilik lelaki. Benda tu duduk dekat tingkap. And then cousin I yang lelaki ni, dia pernah dengar. Time tu dia nak pergi sekolah. And then pukul 6 pagi subuh, dia dengar bunyi benda mendengus dekat tingkap tu. Macam bunyi bernafas kuat gila dekat tingkap. Dekat sebelah dia je bunyi tu. Macam bunyi beruk. Aku takutlah semua beruk ni. Tapi meremang. Dia bunyi mendengus. Benda tu dah jadi subuh tau. Lepas tu mendengus. Lepas tu pernah nampak kelibat. Lepas tu pernah sekali cousin I, dia semua lepak dalam bilik. Yang lelaki tu lah, lepak dalam bilik lelaki. Lepas tu tiba-tiba diorang masuk lepas. Lepas tu mak alam I semua cakap, Nampak tak? Lepas tu dia macam nampak. Semua tanya satu sama lain lah. Nampak tak? Lepas tu yang cousin I seorang yang perempuan ni, yang nombor dua ni, dia seorang je tak nampak. Yang lain tu nampak. Dia nampak ada kelibat hitam lalu dekat tingkap tu laju. So macam tu. Diorang semua tengah lepak dalam bilik. Macam biasalah lepak dalam bilik anak-anak. Macam tu saja buat borak kan. Macam aku tiba suku semak masuk dalam bilik ni. Borak gosip sekali. Macam tu lah diorang. Macam tu. Okay. Lepas tu masuk-masuk dalam bilik. Duduk dalam bilik. Tiba-tiba nampak. So. Lepas tu, nampak tak?
nampak tak. Dia macam dah biasa tu dalam rumah tu. Sama macam saya dah selalu kena, dah jadi macam biasa. Dia macam tak tahu nak buat apa. Faham tak? Tak tahulah. Maybe sebab aspek tu tempat dia. Apa dia ke apa ke. Tapi tak, benda tu macam ikut family mak lang saya ke apa. We tak tahu. Okay, and then mak anjang saya. Mak anjang tu anak ke? Anak ke apa lah mak anjang aku? 9. Anak ke 9. Anak ke 9. Dia punya gelaran mak anjang lah kita panggil. Alah biasalah kan ada sebab adalah kan kat kampung kan. Okay, mak anjang saya pernah tidur dekat rumah. Mak anjang saya lah yang kat rumah lama tu nak beruk lah benda tu. Dia juga yang nampak. Tu yang cakap dalam family my mom, ada beberapa orang je yang memang selalu nampak. Mak lang saya, mak anjang saya. Lepas tu laki ada juga. Lepas tu sampai kat aku pun nampak-nampak kadang-kadang. Turun ilmu, bagilah aku kuasa. Boleh kawal benda ke, boleh baca fikiran orang ke. Ini bagi kuasa nampak hantu. Apa? Tak nak. Okay, buang memang lagi. I don't care about that. Okay, lepas tu manjang I pernah tidur rumah malang I kan. Lepas tu dia pernah nampak, dia duduk kat ruang tamu. Okay, ruang tamu boleh nampak lah bilik-bilik macam biasa lah. Ruang tamu, rumah tu rumah setingkat. Bukan dua tingkat, okay. Rumah setingkat. Okay, so bila setingkat nampak lah semua-semua like dekat-dekat je lah kan. Okay, so manjang saya duduk kat ruang tamu. Dia tidur kat ruang tamu. Okay, lepas tu dia pernah nampak ada kelibat putih lalu daripada ruang tamu antara dua bilik. Okay, dua bilik tu macam ni tau. Bilik satu, bilik dua. Okay, lepas tu benda tu macam lalu tengah-tengah ni nak jadikan epic. Tengah-tengah ni ada cermin, satu cermin panjang tau. Antara bilik diorang ni tengah-tengah ni ada cermin dan ada kerusi. Okay, mak anjang I duduk dekat ruang tamu which is berdepan bilik ni. Okay, dia pada duduk malam-malam lah tidur situ sebelum kahwin lagi, dah lama lah ingat cerita ni. Okay, dia duduk, lepas tu dia nampak ada kelibat putih lalu antara bilik ni lalu pop masuk dalam cermin. Dia macam like tembus cermin. Faham tak? Dia tembus antara dua. Dia lalu, dia tembus. Tapi benda tu, kan nak cakap, hantu ni, kalau you nampak, dia memang akan sama-sama atau memang takkan jejak tanah. Ya, macam ya, itu confirm, yakin. So benda tu, bila nampak macam benda putih macam kelibat macam orang berjubah putih. Lalu, masuk dalam cermin tu. Faham tak? So macam saya macam, What is that? Macam tu. Macam apa tu? Macam tu lah. Tapi macam I pun DJ nampak beruk lah. Nak tutup tingkap time maghrib, nampak beruk jalan. Ya, yeah, kampung-kampung ni memang. Kalau kita kat KL ni nampak anjing-anjing berkeliaran, kampung tu kan nampak hantu-hantu berkeliaran. Sama je. Okay, rumah mak lang I tu macam tak tahu lah. Dia macam ada satu vibe macam creepy tu tak. Sebab maybe like banyak benda terkacau. So bila datang suka lah, you akan rasa satu energy. Tak semua orang rasa. Tapi I rasa lah ada satu energy yang macam macam menyeramkan you tau. Macam menyeramkan you rasa something tak sedap. You rasa macam ada banyak benda keliling tu. I rasa macam tu. Nak describe apa yang I rasa kalau I nampak, I tahu benda tu, you akan rasa macam ramainya orang, ramainya benda. Ada orang pandang you, ada orang tu. And then you akan rasa panas dekat satu tempat. Lepas tu you akan rasa satu feeling tu, which is you kata oh you right, memang ada benda dekat situ yang memang tengah ni. Tapi tak nampak HD lah, faham tak? Tu yang kadang-kadang I nampak macam tu je. And then kalau anak buah I yang kecil-kecil tu Datang rumah malang I, Memang nangis. Lagi-lagi Adam. I mean like anak buah I yang kecil yang gebu tu. Kalau siapa selalu talk story I, Dia kalau datang memang nangis teruk. Memang nangis lah. Memang macam nangis nampak. Biasa baby, budak kan, budak kecil. Memang kalau budak kecil datang tu memang akan nangis macam nampak. Faham tak? Nampak hantu. Lupa nak cakap, sakat je lah. Lepas tu pernah macam azan subuh, ada anjing menyalak kat rumah dia orang. Oh, kan anjing kan kalau menyalak yang jenis pintu, oh, dia orang akan nampak benda. Selain mengawan, dia akan I pernah dekat depan rumah ni, bapak scary siap. I tinjau lah benda, macam tu kan. Tak ada apa pula. Tapi memang anjing kalau bunyi pintu tak payahlah kau nak tinjau, nak keluar rumah tak payah. Nah, ada lah tu. Ya memang jenis lama kan. Tu main dia nampak lah tu. Lepas tu kan rumah dia orang tu pernah sekali yang bila azan and then anjing menyalak yang jenis macam tu kan. Lepas tu pernah sekali dorang cerita apa tu time lepas anjing menyalak, ada satu hari tu
slipper malang I hilang, and then slipper dah kat luar tu berselerak. Faham tak? Tiba-tiba berselerak. Anjing tu macam, tak tahu lah. Pasal dia kesan gigitan. Tapi kesan gigitan tu macam bukan anjing ke apa ke. Tak tahu lah, anjing bergaduh ke atau ada benda tu. Faham tak? Faham tak? Faham tak? Bila azan, and then anjing dekat luar pagar rumah. Luar pagar rumah ya. Luar pagar rumah. Oh, and then keluar, sleeper berselerak. Like masa ada orang ada benda yang mengamuk kat luar. Kau faham tak sebab apa? Sebab azan. Faham tak? Faham tak? Wih, takut je meremang. Meremang macam ni bulu tengkuk aku. Yang okay, mula-mula I dengar cerita I memang, oh maybe anjing tu masuk dalam kot. Rupanya bukan, anjing tu dekat luar. Luar pagar tau, bukan dalam. Okay, so macam cakap lah, berubat ustaz-ustaz semua cakap macam ada benda hantar dekat malang I. Okay, ada benda hantar sebab orang dengki kan. Orang dengki, orang kalau dengki ni memang akan, tak tahulah kenapa kau nak hantar-hantar benda. Tak boleh tengok orang bahagia ke? Dia hantar benda tu dekat malang I. Lepas tu, yang kena tempiasnya anak-anak dia sekali. Satu keluarga tu kena. Cousin I ni pernah kena tempias sampai dia jadi kurus tak? Sampai jadi kurus, sakit. Faham tak? Dia macam tak makan macam tu. And then pergi berubat. Now dah okay. Macam like benda tu macam menumpang ataupun terkena dia. Faham tak? Dia hantar bukan dekat malang I, dia hantar dekat family terus. So banyak lah, each one of them kena kacau. Lepas tu ada satu macam, yelah banyak-banyak kena kacau lah. Tiba jadi pelik, tiba nampak adik tu dekat situ, nampak dekat situ padahal tak ada. Lepas tu nampak orang lalu kat dapur, nampak tu. Lepas tu cousin I kena, time tu memang teruk gila dia kena. Dia berubat, kita orang berubat. Tapi sekarang alhamdulillah cousin I tu dah okay, semua dah okay. Tapi gangguan tu sekali lagi. I mean dah ustaz dah, memang tak payah cakap, memang dah banyak dah ustaz memang berubat-ubat. Tapi benda tu macam dah kuat tak? Benda tu dah immune dengan badan. I don't know lah macam mana kan dia immune dengan badan. And then benda lain pun tertarik. Faham tak? Bila contoh-contoh macam ni lah, Kau hantu perempuan kan. Pas sekolah lalu kau nampak hantu jantan yang sadar dekat badan orang tu. Macam datang lah. Faham tak macam tu? Gatal hantu ni. So macam, jadi benda tu dah macam banyak. Maybe ada ustaz kata dah bersarang dekat rumah tu, dah bersarang dekat badan maklang I lah apalah. Macam dah buka ngaji. Wih, kalau datang rumah malang I tu seram sebab bila kat dapur je dia buka ngaji tau. Buka ngaji yang ayat Quran semua tu lah. Surah Al-Ikhlas semua dia buka kat dapur tu. Dengar, setiap hari akan dengar tu je kat dalam satu rumah tu. Benda tu macam tak tahu kenapa kuat. Maklang, diorang semua like solat ke apa ke, baca. Tak tahu macam mana nak buang, faham tak? Macam, dia memang makin worse. Sampai kan macam, okay, ini cousin I pernah sekali malam tu diorang tak running man. I mean cousin I seorang je time tu. Yang lain semua pergi rumah baru. Okay, diorang sebabkan dah kena kacau tu, ini macam tak tahan. Diorang pindah rumah lagi. Okay, now diorang on the way to pindah rumah. I rasa dah pindah rumah. Tapi sebabkan PKP semua ni macam tak boleh pindah lagi. I mean diorang duduk je lah kat situ lagi kan. Tapi rumah baru diorang akan pindah soon. Tak tahulah bila pindah tu, hopefully everything okay lah. Benda tu tak ikut ke apa ke kan. Takut benda tu still ikut sebab dalam badan maklang air ke apa kan. Tapi hopefully tak lah. Just risau juga. Okay, cousin I ni pernah duduk dekat ruang tamu tengok Running Man. Okay, tengok Running Man duduk-duduk. Tiba-tiba dia dengar pinggan mangkuk cawan semua kat dapur bergerak. Macam ada orang tengah susun. Faham tak? Macam ada orang bekerja. Macam banyak kan, you duduk bawah seseorang kan. Tiba-tiba you dengar pinggan mangkuk you macam beralih-alih. Macam ada benda susun. Sikit kaca-kaca tu kan. Lepas tu cousin I macam pelik lah. So pergi dapur. Dia pergi dapur tau. Sebab lama-lama bila dia kena kacau ni, you rasa macam apa benda lagi kau nak ni. Jadi marah tak? Itulah apa I rasa. I feel you cousin. Okay, so dia pergi dapur. Tak ada orang. Lepas tu macam, okay, melantak kau lah. Sama kau dah ni, man. Gelak. Tengok Lee Kwang Soo. Tapi, tu lah. Itu antara kejadian-kejadian yang epic yang jadilah dekat family diorang, kampung dekat Malang I. Even, selalu lah kadang dengar orang lalu-lalu dekat tingkap, dengar bunyi macam tapak kaki bergesel dekat batu-batu. Kan kat luar tu macam tanah. Tu bunyi orang jalan. Sebab, Tak tahu lah macam apa yang scary. I mean like banyak gila benda yang jadi. So hopefully lah benda-benda ni macam
tak ikutlah malam I sampai ke rumah baru dia ke apa ke. Scary lah juga. I pun scary, takut. I tak pernah tidur. Pernah tidur tapi tidur je lah, tak ada apa pun. Sebab tapi takut lah, memang takut lampu. Kita tidur buka lampu tau lah. Yang kecil-kecil tu, I tidur buka lampu tu, takut tutup. Sebab rumah tu seram. Yelah, lagi-lagi dah I tidur kat dia bilik lelaki tu. Lepas tu, dah dengar cerita beruk lalu lah, bunyi mendengus lah. Ada pernah ada benda tinjau dekat tingkap tu macam. Macam nampak terbeliak mata dia. Hitam, takut ya Allah. So, saya cakap lah, macam rumah Mak Lang I memang paling epic lah. Dia punya kejadian seram je. Memang tak stop banyak lah jadinya. Pernah nampak kat situ, pernah nampak situ, nampak. Tapi yang for me, I rasa yang seram is yang Mak Anjang I nampak benda putih tu lalu masuk dalam cermin tu. Scary lah. Lepas tu yang nenek tua kat dapur. Kat dapur dia memang macam, bukan macam malap tau. Tapi ada satu vibe yang you rasa macam negatif. Macam tak, tak best, tak, tak sedar hati, nak mampus. Even dalam bilik, dalam bilik bibik dia tu bau, pernah bau macam bau-bau busuk, bau bangkai. Lepas tu macam tak tahu apa benda. Faham tak? Tak tahu lah. Aku ni kat sini jatuh je. Nampak sangat seronok bercerita je, yeah. So, I just harap macam family I, Mak Lang I ni, apa tu, tak ada benda lagi kacau lah. Stop lah, I mean like hopefully benda tu pergi. Hopefully benda tu pergi. Dan macam-macam ubat ke apa, tapi benda tu still ada. Entahlah, tak, I pun tak tahu. I pun tak tahu sebab I tak ada dengan orang selalu kan. So macam now, alhamdulillah semua okey lah. Tapi benda tu, gangguan tu ada still. Still lagi ada kadang-kadang. Sebab dia orang tengah busy nak pindah rumah baru kan. So, itulah. Hopefully benda ni tak ikut lah. So tak adalah kena kacau lagi. Kesian, penat malang I nak kena sana pergi berubat sini. Lepas tu settlekan macam-macam lah. Faham tak? Penat, pening kan bila dah selalu kena ni. Okay, so guys, sampai di situ sajalah cerita hantu kita, cerita seram kita pada kali ini, which is dekat kampung. So far I rasa I tak ada tinggal apa-apa. Semua dah cerita kot. Nanti kalau I ada tertinggal apa-apa, nanti I cerita lah in the next video. Next video ni I akan sambung part di mana I ada kat hostel pula. Dah nak habis dah I punya stok kisah seram ni. Macam mana tu? Tak apa. Nanti I fikir cara dia. Yang penting sentiasa ada. So guys, thank you so much for watching. And jangan lupa like, jangan lupa subscribe. And I nampak gemuk boleh pakai mask ni. Tak nak pakai ni dah lah. Okay, so jangan lupa like, jangan lupa subscribe. See you on the next video. Okay, stay tuned untuk kisah seram. Kisah seram yang seterusnya. Bye. Thank you for watching guys. And jangan lupa subscribe. Okay, kalau nak tengok video-video yang lain, korang boleh klik je dekat atas. So, okay, bye-bye.